Oke, kita mulai daripada yang kebutuhan itulah. Kemarin masa saya berada di rumah, lebih kurang dalam jam 2 lebih, saya telah melihat satu posting di dalam page Facebook Gerakan Solidarity Orang Asal Sabah ataupun SORAS, yang dibuat oleh seorang yang bernama Mores Malambo. Dalam posting tersebut terdapat gambar sepucuk pistol, sebutir peluru, dan satu magazine yang boleh nampak memang mempunyai isi peluru juga, dan diletakkan di atas sekeping kertas dengan tulisan atas kertas itu, Verdon halal dibunuh. Jadi saya andaikan bahwa tulisan tersebut adalah ditujukan kepada saya, sebab saya rasa nama saya ini Verdon ini mungkin dalam dunia ini saya satu orang, mungkin ada 2 atau 3 orang yang lain yang tidak tahu berada di manalah yang ada nama begini. Mungkin dia Dato' ini. Jadi saya tidak berapa sure dari mana bapak saya dapat nama saya ini, tapi memang very unique, dan saya rasa memang perkara itu ditujukan kepada saya. Terutama sekali bila melihat keadaan bahwa ugutan tersebut ataupun posting tersebut berkemungkinan besar adalah berikutan aktiviti saya dalam beberapa bulan ini, berkenaan dengan perjuangan untuk memartabatkan orang asal Sabah ini, dan juga berkenaan dengan keberadaan PTI di Sabah, khususnya di Sabah. Jadi itu sebab saya andaikan bahwa posting tersebut yang berupa bentuk ugutan itu adalah ditujukan kepada saya. Dan seterusnya saya telah pergi ke balai polis dan telah membuat laporan polis, dan juga telah diambil keterangan daripada saya semalam oleh pegawai penyiasat, dan saya telah serahkan sepenuhnya kepada pihak polis untuk melakukan siasatan apa yang perlulah. Jadi saya nampak ini merupakan satu cabaran dalam gerakan saya untuk memberikan kesadaran kepada orang asal. Sebelum ini saya telah melancarkan 3 kampanye. Kampanye yang pertama adalah kampanye kesadaran orang asal Sabah ini kenapa perlu bersatu. Kenapa perlu bersatu dalam mendesak kerajaan menangani isu ataupun masalah PTI ini, khususnya di Sabah. Kampanye saya yang kedua seterusnya saya lancarkan dalam bulan Mei adalah berkenaan dengan memboikot barangan jualan PTI. Apa saja benda yang mereka jual ataupun orang pendatang asing tanpa izin jual ini, orang tempatan boikot. Kita jangan beli, sebab daripada membeli barangan ini, maka itulah sebenarnya salah satu faktor utama yang menyebabkan pendatang asing ini datang ke Sabah dan mendapat kehidupan yang lebih baik daripada tempat asal mereka. Tetapi jika orang asal Sabah ini bersatu hati untuk boikot, tidak membeli barangan mereka ini, jadi pendatang asing ini juga mungkin merasakan ataupun memang akan merasakan kehidupan mereka di sini sukar. Dan kemungkinan besar kita tidak perlu menghalau mereka untuk balik, tetapi mereka akan berpikir bahwa mereka perlu balik ke negara asal mereka bila tidak mendapat kehidupan yang diimpikan di sini. Selepas itu minggu lalu, hari Jumat minggu lalu, saya telah melancarkan lagi satu kampanye, yaitu kampanye saya yang ketiga, yaitu menggalakkan orang asal Sabah ini ataupun semua warga negara, sebenarnya semua warga negara Malaysia, untuk membuat laporan polis berkenaan dengan keberadaan
pendatang asing tanpa izin di tempat masing-masing. Dan seperti yang saya lakukan pada hari Jumat yang lepas, saya telah membuat satu laporan polis di Balai Polis Kudat berkenaan dengan beberapa kampung di kawasan di kawasan Matunggung dan Kudat ini yang dipercayai sekarang telah menjadi satu penempatan yang semakin membesar, penempatan PTI ini. Jadi ini adalah usaha saya untuk melancarkan kampanye yang ketiga ini, dan saya mahu supaya semua orang asal Sabah ini, ataupun bukan setakat orang asal Sabah, sebab PTI ini, masalah PTI ini bukan setakat mendatangkan masalah kepada orang asal Sabah. Masalah PTI ini mendatangkan masalah kepada semua warga negara Malaysia sebenarnya. Jadi saya mahu semua warga negara Malaysia sama-sama untuk menjayakan kampanye ini, supaya setiap perkara yang melibatkan pendatang asing ini dibuat laporan ke Balai Polis. Untuk salah satu juga cara kita mendesak kerajaan supaya mengambil tindakan secepat yang mungkin untuk menyelesaikan masalah pendatang tanpa izin di Sabah ini secara tuntas. Dan saya mahu laporan polis itu bukan lagi macam dulu. Bila 1 ketika dulu ataupun sebelum ini, laporan polis dibuat oleh seorang pemimpin. Lepas itu pemimpin ini datang ke Balai Polis bersama-sama dengan mungkin beratus orang penyokong. Tetapi laporan polis cuma satu, dibuat oleh pemimpin tersebut. Jadi ini skenario ini yang saya mau ubah menjadi setiap warga negara itu bukan setakat orang asal Sabah. Setiap warga negara itu membuat laporan polis masing-masing. Lebih banyak laporan lebih baik bagi kita untuk mendesak kerajaan. Dan kampanye ini sebenarnya adalah usaha saya untuk memberikan kesadaran kepada orang asal Sabah ini dan juga mendesak kerajaan. Dan ini untuk menjadikan gerakan ini sebagai sesuatu yang sah. Sesuatu yang sah. Misalnya mungkin ada gerakan-gerakan yang sebelum ini dibuat oleh kumpulan-kumpulan tertentu, NGO tertentu, ataupun parti-parti politik tertentu. Tetapi gerakan membentras ataupun mendesak kerajaan mengambil tindakan kepada orang-orang pendatang asing ini mungkin melalui cara yang berbeza pada masa dahulu ataupun sebelum ini, yaitu sehingga turun ke jalan raya, membuat tunjuk perasaan, demonstrasi dan sebagainya. Jadi perkara ini saya rasa tidak sesuai. Kita sebagai orang asal, sebagai bumi putra, sebagai warga negara, kita tidak boleh melakukan sesuatu yang di luar lunas undang-undang negara kita ataupun Sabah. Apa yang kita perlu lakukan sekarang adalah kita perlu bertindak menggunakan undang-undang yang ada. Undang-undang yang ada ini sebenarnya untuk menangani masalah PTI ini sudah cukup. Bagi saya sudah memadai. Kita tidak perlukan undang-undang yang baru untuk dikuatkuasakan ataupun perlu lagi menggubal satu undang-undang yang baru di Parlimen ataupun Dewan Undangan Negeri. Apa yang kita perlukan sekarang adalah penguatkuasaan. Dan perkara yang terbaik kita boleh lakukan sekarang adalah memaksa ataupun mendesak kerajaan untuk mengambil tindakan secepat yang mungkin. Sebab semakin lama masalah pendatang asing khususnya di Sabah ini semakin kritikal. Ya, apa tidaknya seperti mana yang kita tahu, mereka sudah boleh sehingga slogan pun boleh ditukar kepada Sabah kita punya. Ya. Dan tanah-tanah kerajaan, tanah-tanah yang sepatutnya orang tempatan sendiri tidak dibenarkan untuk membuat rumah-rumah, akhirnya dicerobohi setiap hari tanpa penguatkuasaan. Jadi ini merupakan satu masalah yang saya rasa kita perlu tangani sekarang sebelum terlalu terlambat. Kalau dalam laporan-laporan yang kita nampak sebelum ini, banyak laporan yang kita baca bahwa pendatang asing di Sabah ini
sudah mencapai 1/3 daripada jumlah penduduk di Sabah. Jadi bukankah ini bukan sahaja melibatkan masalah ekonomi, masalah sosial, tetapi juga ini adalah satu ancaman yang besar sebenarnya dari segi keselamatan kita. Jadi saya harap apa yang saya buat ini akan menyadarkan keseluruhan warga negara Malaysia, khususnya orang asal Sabah ini, supaya kita bekerja sama dan sama-sama mendesak kerajaan yang ada pada hari ini menggunakan undang-undang yang sedia ada untuk membentras secara tuntas masalah pendatang asing tanpa izin ini. Yang orang nih memang tidak kenal lah. Saya tidak kenal. Morris Manambo ini saya tidak kenal. Yang grup Facebook page Soras tuh memang wujud kayak itu. So, tadi saya coba cek macam tidak dapat cari sudah. Delete sudah. Oh. Page Facebook Soras ini dibuat oleh penyokong saya sebenarnya. Mulanya page Soras ini diwujudkan untuk menyokong saya semasa saya bermasalah bulan April yang lalu itu, bila sebahagian besar pemimpin daripada parti warisan membuat laporan polis terhadap saya berkenaan satu posting saya di Facebook. Jadi sebenarnya grup itu wujud pada mulanya, nama grup itu adalah penyokong DVB, Datuk Redon Bahandala, saya dipahamkan begitu. Tetapi saya bukanlah admin kepada grup itu. Tetapi saya katakan kepada kawan-kawan supaya nama grup itu lebih baik ditukar kepada sesuatu yang boleh kita gunakan untuk umum. Maknanya siapapun boleh terlibat di dalam gerakan itu. Jadi akhirnya pengasas kepada grup itu telah menukar nama tersebut kepada Gerakan Solidarity Orang Asal Sabah ataupun Gerakan Soras. Yang segmen itu memang kenal lah ya. Saya kenal, memang saya kenal. Mungkin individu kemungkinan atau mungkin percaya individu yang buat posting ini adalah orang di kalangan pendatang tanpa izin. Kita tidak boleh menolak sebarang kemungkinan dan mengikut apa yang kita tahu, senjata yang saya percayai memang tulen yang berada di dalam gambar tersebut bukanlah sesuatu senjata yang senang diperolehi oleh orang tempatan. So maknanya melalui posting tersebut dan juga benda yang diletakkan di dalam gambar tersebut tidak menunjukkan bahwa pembuat ataupun orang yang telah membuat hantaran Facebook ini adalah orang tempatan. Tetapi apapun, kita tidak menolak sebarang kemungkinan, kita serahkan kepada pihak polis untuk buat siasatan selanjutnya. Setakat ni siasatan polis sejak Datuk buat laporan semalam ya. Setakat ni apa perkembangan daripada pihak polis? Sampai sekarang belum ada apa-apa perkembangan yang dimaklumkan kepada saya. Ya. Jadi mungkin Datuk mendesak sebab ini melibatkan ancaman dan nyawa, mungkin ya. Datuk minta desakan polis lah untuk mencari ataupun cuba meneliti individu ini lah. Ya, harapan kita pihak polis boleh mengesan suspek ini. Tapi kita pun tahu sosial media ini adalah sesuatu yang bukan senang untuk pihak polis maupun pihak berkuasa yang lain mengesan apa-apa kegiatan di dalam sosial media ini. Jadi bagi saya sebagai orang yang diugut, tanggung jawab saya kepada diri saya dan keluarga saya adalah membuat laporan polis dan saya serahkan kepada pihak polis untuk menyiasat. Apapun disebabkan, ugutan ini berlaku disebabkan oleh perkara yang saya lakukan sendiri, maka sekiranya apa-apa keputusan daripada siasatan tersebut saya terima sebagai dengan hati yang terbuka dan saya tidak akan menyalahkan sesiapa, termasuk pihak polis ataupun pihak berkuasa. Sekiranya apa-apa yang berlaku kepada diri saya, ini bukan salah mereka. Mereka memang kita tahu saya dimaklumkan dalam semasa membuat laporan polis semalam bahwa mereka akan buat penyiasatan
tetapi kita tidaklah sampai terlalu mendesak pihak polis ini untuk mendapatkan sesuatu yang boleh maknanya sehingga tertangkapnya suspek tersebut. Apapun kita harap yang terbaik daripada pihak polis dan juga pihak berkuasa. Adakah yang macam begini punya selepas jadi ini akan menjelaskan macam melemahkan perjuangan Datuk untuk menangani masalah parti. Sebenarnya tindakan sesiapa saja pihak yang mengugut saya ini sebenarnya suatu tindakan yang baik bagi saya. Sebelum ini momentum kita ini sebenarnya lebih kurang mendatar sedikit. Bila berlaku keadaan begini, saya nampak walaupun nyawa saya itu dalam pertaruhan, tetapi apa yang saya nampak di sana akhirnya golongan Bumi Putra ataupun warga negara, terutama sekali orang asal Sabah ini mengikut apa yang saya baca dalam sosial media daripada semalam sampai hari ini, saya nampak kesadaran itu cukup tinggi dan momentum itu sebenarnya telah melonjakkan semangat saya untuk terus bersuara dan terus memperjuangkan apa yang saya sudah mulakan. Dan saya harap tidak ada seorang pun daripada orang asal Sabah ini maupun yang warga negara semua untuk berasa gentar ataupun berasa takut dengan ugutan-ugutan yang sebegini. Sebab kalau kita takut sekarang dalam keadaan mereka 1/3 daripada jumlah penduduk, maknanya kita masih ada 2/3. Apa akan berlaku kepada cucu cicit kita sekiranya jumlah mereka sudah melebihi jumlah kita? Apakah mereka ini tidak akan takut? Mungkin mereka tidak sempat pun takut ataupun tidak sempat pun berbuat apa-apa. Jadi bagi saya secara pribadi, ugutan-ugutan sebegini langsung tidak melemahkan semangat saya, malah melonjakkan semangat saya untuk meningkatkan perjuangan saya untuk memartabatkan dan mempertahankan hak-hak orang asal Sabah ini. Datuk, yang 3 campaign ni Datuk Ya. lancurkan di mana? Saya lancarkan dalam Facebook. Macam begitu. Ya. So and then through Facebook you Ya. dapatkan komen Ya, and sebab info lah. sekarang seperti mana yang saya katakan, kita tidak mau lagi sekarang menggunakan kaedah yang seolah-olah kita melanggar undang-undang. Kita tidak mau, saya tidak mau para penyokong, para pengikut turun ke padang, turun ke jalan raya untuk demonstrasi dan sebagainya. Kita tidak perlu ini sebenarnya. Apa yang kita perlukan adalah dukungan daripada semua warga negara, terutama sekali orang asal ini, untuk sama-sama membenteras PTI ini dengan memainkan peranan masing-masing. Kalau kita sudah campaign untuk jangan beli barangan PTI, jangan beli. Maknanya mereka tidak akan mendapat keuangan daripada kita. Begitu. Jadi campaign ini secara halus, tetapi dia lebih berkesan daripada kita turun ke jalan raya dan akhirnya orang asal Sabah pula yang ditangkap polis sebab kita melanggar undang-undang yang kita buat sendiri. Ya, itu bagi pendapat saya. Setakat Datuk melancarkan kempen ni, ada selain terima ugutan sebegini, ada ugutan-ugutan lain lagi Datuk terima? Setakat ini adalah yang pertama. Ini adalah yang pertama. Okay, jika kita lihat ugutan yang dilakukan ini bukannya sembarang, tengok dia gunakan senjata apa kan. Tindakan jika individu ini parti tu, sekarang orang bertindak berani begini, mungkin ke depan kita tidak tahu. Mungkin apa kesan Datuk? Sebab orang ni semakin terdesak agresif. Mungkin Datuk ada kesan. Itu yang saya katakan tadi. Kalau sekarang ini mereka berani untuk mengugut seseorang macam diri saya sendiri, maka akan datang, mereka mungkin tidak akan ugut lagi. Mereka akan datang ke rumah terus dan melakukan sesuatu yang lebih dasar. Benda ini tidak akan tidak mustahil untuk berlaku, dan sebenarnya benda ini berlaku setiap masa, sepanjang masa. Cuma perkara-perkara itu tidak di highlightkan terlalu menjurus kepada masalah PTI. Misalnya masalah rompak, masalah
bunuh, masalah dada. Tetapi seolah-olah perkara itu tidaklah menjurus kepada masalah pendatang asing ini. Dia cuma dilaporkan sebagai perkara kes bunuh, jual dada. Tetapi tidak pernah ataupun jarang sekali disebut bahwa ini adalah sebenarnya disebabkan oleh masalah pendatang asing tanpa izin. Itu sebabnya setiap kali saya berkata, saya katakan bahwa the mother of all problems in Sabah ialah masalah pendatang asing tanpa izin. Jadi sekarang saya harap saudara-saudara, rekan-rekan media semua, kita mesti sekiranya berlaku sesuatu jenayah, kita mesti mengatakan bahwa ini adalah berpunca daripada PTI jika jenayah itu dilakukan oleh pendatang asing. Kita perlu highlightkan supaya memberikan lebih kesadaran kepada warga negara dan juga khususnya orang asal Sabah ini. Kalau kita nampak juga pelbagai tindakan drastik oleh bukan saja dari membentras di bandar, di kampung ataupun laluan-laluan tikus untuk kemasukan parti. Cuma kita bagaimana silapnya itu kalau pandangan Datuk sendirilah berdasarkan peningkatan parti di Sabah, khususnya di Sabah. Kita kena akui kelemahan sistem pentadbiran kita ini akan bermula daripada politik. Kita kena akui dan kita kena akui bahwa apa sahaja laporan-laporan yang sebelum ini termasuk di dalam laporan RCI telah disebut bahwa sebahagian besar daripada masalah pendatang asing tanpa izin ini sebenarnya bermula secara jumlah yang besar daripada apa yang pernah disebut di dalam laporan RCI dan juga laporan-laporan yang lain ini yang dinamakan Project IC. Jadi ini adalah salah satu sebenarnya yang menjadi penyebab kepada kebanjiran pendatang asing tanpa izin di sini. Dan itu sebab saya katakan bahwa perkara pertama sebenarnya jika kita benar-benar ingin membendung masalah pendatang asing tanpa izin ini adalah melalui keikhlasan kuasa politik. Cuma itu sahaja cara kita. Sebab polis, tentara, apa sahaja, sebut apa sahaja, agensi kerajaan penguat kuasa hanya akan bertindak bila mendapat arahan untuk bertindak daripada orang politik. Menteri, Perdana Menteri, Ketua Menteri, mereka akan bertindak sekiranya mendapat arahan. Ini tidak boleh kita sangkal sama sekali. Melalui kuasa politik, orang yang mungkin ditangkap disebabkan oleh masalah dada, kita boleh huraikan beberapa case bahwa case itu boleh ditutup. Nah, melalui kuasa politik juga case-case rasuah yang sepatutnya didakwa di mahkamah boleh ditarik balik. Ini sudah kita perhatikan dalam siri case-case yang berlaku sebelum ini, terutama sekali semasa Kerajaan Pakatan Harapan. Dan masalah PTI ini saya tidak mau relate ataupun kaitkan sebenarnya kepada mana-mana parti politik. Parti politik ini bergantung kepada pemimpin yang ada di dalam. Kalau keikhlasannya ada, maka parti itu akan bekerja secara ikhlas sekiranya pemimpin itu ikhlas. Tapi itu sebabnya kita memerlukan pemimpin yang betul-betul ikhlas masa akan datang. Ini semua adalah kekuatan politik. Kalau dilihat berdasarkan kemasukan parti, faktor utama juga kalau dilihat juga adalah majikan. Kalau walaupun desakan untuk orang ramai untuk Semadau, Bengkutau, semua orang rakyat Malaysia, tapi majikan ini dilihat macam banyak mengambil petugas-petugas yang mungkin penambahan. Kalau dia untuk di komen sikit. Itu yang saya katakan tadi. Dari segi tarikan pendatang asing yang datang ke Sabah ini,
bukan sahaja setakat disebabkan oleh mereka boleh berniaga, tetapi disebabkan oleh peluang-peluang pekerjaan di sini. Tetapi jika semua orang bekerja sama, terutama sekali dari segi penguasaan, majikan ini pun akan takut. Ini semua bermula daripada penguasaan, dan penguasaan ini bermula daripada iltizam politik, kesungguhan politik. Itu sebab sebenarnya sebagai seorang majikan, saya juga mempunyai syarikat-syarikat sendiri. Memanglah saya mau keuntungan dalam syarikat saya. Saya mau orang yang bekerja dengan saya itu dia quality yang bagus tetapi gaji yang murah. Yang mana memang kita akui bahwa mungkin ini adalah salah satu masalah bagi orang tempatan bila kita mengambil mereka pekerja, terutama sekali dalam bidang-bidang seperti ladang dan pembinaan. Jadi akhirnya penjaga ini terpaksa mengambil pendatang asing. Tetapi bagi saya ini bukanlah satu alasan untuk kita tidak menguatkuasakan undang-undang yang sudah sedia ada. Jika penguatkuasaan itu ada, maka majikan-majikan ini boleh mendapatkan pekerja-pekerja asing ini melalui cara yang betul. Kita permudahkan proses dari segi pengambilan pendatang asing ini. Jadi mereka akan melalui pintu yang betul dan mereka akan mendapat kerja dengan cara yang sah. Dalam masa yang sama, kerajaan juga tidak akan rugi. Sebab mereka ini mungkin boleh, ataupun kerajaan ini boleh mengenakan bermacam-macam cukai dan sebagainya, seperti levy pekerja asing. Ini akan lebih menguntungkan kepada kerajaan. Lagipun orang kalau dapat isa, orang cepat balik. Ya, Tidak tinggal sini. Dok, last soalan lah pasal yang senjata ni. ya. Bila Datuk nampak sendiri posting orang tu, dalam diri Datuk, ada Datuk gentar macam yang tadi? Macam mana perasaan dulu bila terima, bila kita memperjuangkan suatu hak kita, layak tempatan, tapi diancam dengan senjata begitu tu? Rasa kecewa, down tu, Bagi takut, saya, macam takut. bagi saya memang ada kejutan sebab kita ini, budaya kita ini, terutama sekali orang KDMR ini, budaya kita ini memang lebih kepada very sentimental, ataupun kita bukan agresif, bukan jenis yang agresif kebanyakannya. Tapi dalam masa yang sama, saya memikirkan bahwa apa yang saya buat ini sebenarnya sudah berkesan. Bila saya diperlakukan sebegitu, diugut sebegitu rupa, maknanya apa yang saya lakukan selama ini sesuatu yang berkesan, ya, sesuatu yang membawa kesadaran kepada sama ada kepada orang asal Sabah itu sendiri maupun kepada pendatang asing tanpa izin. Jadi saya bersyukur yang saya sebenarnya telah mencapai sesuatu dalam perjuangan saya. Mereka sudah dengar dan mereka bagi perhatian kepada apa yang saya perkatakan dan saya lakukan. Eh,